Okey, saya Puan Noriza Bokek mengajar fizik di Sekolah Tun Fatimah Johor Bahru. Dalam PDP saya pada hari ini, saya menggunakan kaedah inquiry penemuan terbimbing, iaitu pelajar-pelajar saya dibimbing dengan mengemukakan soalan-soalan kepada mereka untuk membolehkan mereka menjalankan eksperimen sehingga mereka dapat membuat perbincangan, seterusnya mendapatkan hasil daripada eksperimen yang dilakukan. Untuk ini saya nak minta kumpulan satu. Jadi untuk mencari nilai rintangan V over I, nilai V yang saya dapat ialah 1.3, manakala nilai I saya dapat 0.18 ampere. Okey, jadi berdasarkan daripada formula R equal to V over I, maka kita akan dapati bahawa V dia adalah 1.3 volt dibahagi dengan 0.18A. Okey, boleh tak semua orang keluarkan kalkulator dan tolong saya kirakan nilainya? 7.22. Oh, okey. Sekarang saya nak minta pula kumpulan yang kedua. Berikan nilai keupayaan, beza keupayaan bagi litar selari yang telah anda perolehi semasa eksperimen yang ketiga tadi. Nilai arus dalam litar selari ialah 0.48 ampere. Nilai voltan dalam litar selari ialah 1.1 voltage. Voltan. 1.1 volt. Berapakah nilai arusnya? Nilai arus yang saya dapat ialah 0.48. 0.48. Boleh tak kita kirakan R-nya? Boleh. Sila kirakan semua orang. Gunakan formula R equal to V over I. Maka kita dapati 1.1 bahagi dengan 0.48. 2.29. Oh, ini untuk litar? Ini untuk litar? Okey, apa yang dapat anda simpulkan? Ya, siapa nak buat kesimpulan? Silakan. Kesimpulannya, rintangan yang berada di litar selari lebih besar daripada rintangan litar selari. Rintangan berkesan pada litar selari lebih besar 7.22. Manakala pada litar selari adalah 0.229. Jauh besar. Okey. Jadi ini daripada aktiviti 1, 2, 3 dan 4 membuktikan bahawa ya, kenapa mentol menyala dengan lebih terang dalam litar selari.